Jadi pada tahun ni Redmi mengeluarkan Redmi 9A yang kelihatan agak bagus juga dengan harga ditawarkan iaitu serendah RM359. Tetapi adakah dia sama taraf dengan Redmi 8A yang dikeluarkan pada tahun lepas? Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita nak membincangkan apa perbezaan antara Redmi 8A dan juga Redmi 9A yang saya pegang sekarang ni. Jadi kalau nak tahu, jom kita mula. So untuk tahun tahunan kedua-dua peranti ni ada harga yang agak berbeza yang mana untuk Redmi 9A pada tahun ni memang dikeluarkan dengan harga yang cukup murah. Tahun lepas Redmi 8A dijual dengan harga rm ringgit. tapi untuk tahun ni untuk Redmi 9A pula yang terbaru dia dikeluarkan dengan harga RM359 yang mana bagi saya dia ada harga RM40 macam tu lah beza. Nampak gayanya peranti Redmi ni makin lama makin murah pula. Pelik kan selalu kalau peranti ni makin lama makin mahal sebab dia ada improve something. Disebabkan benda yang macam meragukan ni Kita nak tengok lah apa benda yang diimprove Ataupun ditolak daripada Redmi 9A kali ni Ha, ok First kali kita nak tengok lah dari segi spesifikasi Dari segi spesifikasi kita tengok kat sini Memang dah ubah banyak Dekat Redmi 9A ni dah gunakan Helio G25 Kemudian dekat Redmi 9A ni Menggunakan skrin yang lebih luas berbanding dengan Redmi 8A Tetapi dari segi rekaan apa semua nampak gayanya macam tak ada beza Tak apa kita nak teliti satu-satu dulu -satu Kita mula daripada skrin terlebih dahulu untuk tawaran Redmi 8A menggunakan skrin bersaiz 6.22 inci manakala untuk Redmi 9A menggunakan skrin bersaiz 6.53 inci. So dekat sini dia sebenarnya untuk Redmi 9A ni lebih lebar ataupun lebih luas. Kalau anda tengok saya cuba onkan kat sini. Kalau saya cuba dekatkan kat sini anda tengoklah Redmi 9A ni lebih tinggi berbanding dengan Redmi 8A. Dari segi kepuasan skrin tu saya merasakan Redmi 9A ni lebih bagus berbanding dengan Redmi 8A yang mana skrin dia tu agak kecil dan juga pendek. Tapi kalau anda sukakan skrin yang lebih kecil saya rasa Redmi 8A lah lebih better. Apa pun kalau tengok kat bahagian depan ni dia masih lagi ada takut notch kat bahagian atas ni. Okey, dia punya bezel pun masih lagi nampak. Cuma dekat sini dekat Redmi 9A bezel dia tak ada tulis Redmi kat bahagian bawah. Untuk Redmi 8A ni kalau tengok kat bahagian bawah dia ada tulisan lah Redmi dekat sini. So dekat sini boleh nampak lah Oh, dia pakai peranti Redmi. Bagi saya apa yang saya suka ialah benda yang baru. So saya memilih untuk screen iaitu Redmi 9A. Sekarang kita berubah kepada rekaan untuk kedua-dua peranti ni. Kalau tengok rekaan kat sini Redmi 8A ni nampak menawan Dengan grader warna yang sangat cantik So kalau ada variasi yang cantik Saya rasa jangan belilah Warna grey ni nampak flat sangat kan Kalau tengok warna gradient ni memang lawa Tapi untuk material kat bagian belakang ni Kedua-duanya plastik Dan kedua-duanya ada grip kat bagian belakang Cuma benda yang dah ubah dekat Redmi 9A ni Ialah kedudukan kamera Kat Redmi 8A kalau tengok kedudukan kamera kat bagian tengah Kebenar kita ada satu line kat bagian bawah ni Untuk Redmi 9A pun masih lagi ada line Cuma kamera dia dia letak kat tepi dah ha, So lain sikit lah kat sini Apa pun saya boleh cakap Kedua-duanya ringan dia lebih kurang ya. Cuma saya rasa macam Redmi 9A ni Lebih ringan macam tu lah Jadi dari segi rekaan Saya tak dapat pilih yang mana satu lagi better So itu atas anda sendiri Yang mana anda suka Yang lebih kecil Ataupun yang lebih besar dan lebar ni Kalau anda ada jawapannya Apa kata anda tinggalkan Dekat bagian komen di bawah Saya nak tahu juga rekaan mana yang cantik Yang cun untuk anda beli Sekarang kita bincang pula Dari segi prestasi antara Redmi 8A Dan juga Redmi 9A Dari segi prestasi sebenarnya Kedua-dua ni Menggunakan peranti keras pemulaan So dia punya prestasi tu Tak jauh beza sangat lah Kalau nak tengok dekat sini kan Redmi 8A Menggunakan Snapdragon 439 Untuk Redmi 9A pula Dia menggunakan Helio G25 G25 So sebenarnya Dia hampir sama taraf je pun Cuma ada perbezaan Yang agak ketara dekat sini Yang mana untuk Redmi 9A ni Masa loading Untuk game ke Apps ke Lebih laju Berbanding dengan Redmi 8A So dekat sini Prestasi untuk Redmi 9A ni Lebih cekap cakap lah berbanding dengan Redmi 8A dan kalau anda buka kotak anda akan dapat MIUI 12 terus dekat Redmi 9A jadi dari segi prestasi saya boleh katakan Redmi 9A ni pemenang lah berbanding dengan Redmi 8A multitasking bagi saya kedua-duanya ialah peranti kelas mulaan untuk apps berat memang tak boleh simpan untuk apps ringan boleh lah cuma tak boleh app-apps yang terlalu banyak untuk multitasking so untuk multitasking bolehkah saya katakan dia lebih kurang je tak ada beza yang terlalu ketara dekat sini satu benda yang tak ramai bincangkan untuk peranti kelas permulaan iaitu gaming. Ha, memanglah kelas permulaan bukan untuk gaming sebenarnya. Tapi saya dah cuba juga lah gaming untuk kedua-dua peranti ni. Yang mana saya boleh katakan kedua-duanya hampir sama je. Saya dah main Mobile Legends yang mana dia ada grafik high dan dia boleh onkan HFR mode. Yang mana bagi saya dia sama je. Frame drop tu lebih kurang je. Untuk PUBG Mobile pula untuk Redmi 8A ni dia ada balance setting sahaja dan dia ada gyro. Berbanding dengan Redmi 9A tak ada gyro pula. Adakah Redmi cuba untuk downgrade dekat Redmi 9A ni yang mana dia membuang gyro saya pun tak sure jugalah kalau ada gyro pun mungkin anda tak guna lah sebab gyro dekat Redmi 8A ni pun dia macam ada delay sikit jadi anda rasa kan adakah keputusan Redmi ni betul untuk membuang gyro dekat Redmi 9A ni ha saya pun rasa macam pelik juga kenapa tak ada gyro kan apapun saya boleh katakan Redmi 8A ni yang menggunakan Snapdragon 439 ni antara yang terbaik pada tahun lepas untuk gaming dia bawah harga RM500 tapi untuk tahun ni kita tengok lah Untuk gaming RM500 Redmi 9A ni pun not bad Dengan harga RM359 Yang mana prestasi gaming dia sama dengan Redmi 8A Haa pendapat anda berbalik ke tak Redmi 9A ni Kali lagi saya ulang yang mana Helio G25 ni lebih kurang je Dengan strap 439 Sekarang kita bincang pula dari segi bateri Untuk tahun anda Redmi 8A dan juga Redmi 9A ni Ada kapasiti bateri yang sama Iaitu 5000mAh Cuma untuk ketahanan bateri Redmi 9A ni lebih lama lah sebab dia ada update software yang terbaru iaitu MIUI 12 ya, berbanding dengan Redmi 8A. Cuma satu benda yang saya perasan yang ada downgrade kat sini yang mana untuk Redmi 8A dia support fast charging 18W manakala untuk Redmi 9A dia tak support fast charging 18W. So dekat sini kita boleh tengok lah macam ada downgrade sekali lagi untuk Redmi 9A. Jadi apa pendapat anda? Ok ke tak dia downgrade fast charging dekat Redmi 8A ke Redmi 9A ni? Apapun untuk ketahanan bateri boleh saya katakan memang cun antara kedua-dua peranti ni. Tak ada masalah boleh bertahan sehari ataupun lebih. Sekarang kita bincang pula dari segi kamera. Ha, anda boleh tengok contoh-contoh yang saya dah tangkap dekat sini anda boleh tengok lah untuk tangkapan daylight sebenarnya dia dah lebih kurang sama je cuma untuk Redmi 8A ni warna dia tu agak kena tangkapan dia tu lebih sharp berbanding dengan Redmi 9A cuma bila anda zoom dekat Redmi 8A ni dia punya sharp tu bila dah dekat sangat dia nampak macam hancur so dia tak smooth sangat macam Redmi 9A untuk portrait pula saya boleh katakan Redmi 9A ni lebih power lah yang mana anda tengok Kawasan blur dia tu Lebih tepat Dan juga dia punya Kawasan blur dia tu Lebih sharp Tak macam Redmi 8A Dia cuba blur juga Tapi dia punya Kawasan blur tu Nampak lah Tak berapa perfect Untuk tanggapan Waktu malam pun Boleh saya katakan Redmi 9A ni Lebih better Berbanding dengan Redmi 8A Anda boleh tengok sendiri Macam mana dia punya Kualiti Dekat Redmi 8A ni Memang dia punya Kualiti tu Down terus Untuk tanggapan Waktu malam Ataupun dia kurang cahaya Tapi untuk Redmi 9A ni Dia agak maintain Dekat sini Walaupun kita sudah tahu Kedua-dua peranti ni tak ada night mode dan untuk tanggapan malam memang hancur lah untuk sebuah peranti kelas permulaan. Overall dari segi kamera saya boleh katakan Redmi 9A ni ada improvement dari segi dia punya bokeh ataupun portrait dan juga dia punya night mode walaupun tak ada night mode pun kat sini. Redmi 8A ni pun not bad juga tapi untuk daylight saja yang mana ada cahaya yang cukup terang tapi kalau cahaya tak cukup terang dia mungkin tak stable lah tanggapan dia tu dari segi keselamatan kedua-dua peranti ni tak ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang ataupun depan tapi masih lagi ada face lot tapi mungkin lambat sikit lah kalau anda tercari-cari IR Blaster antara kedua-dua peranti ni boleh saya katakan memang dah tak ada untuk siri A so anda tak perlu lah anda kena pergi anda perlu move on kepada Redmi 9 ataupun Redmi A jadi apa pilihan anda saya nak tahu pendapat anda adakah anda akan memilih Redmi 8A yang mana menggunakan Snapdragon 439 yang agak cun untuk tahun lepas 2019 ataupun anda memilih Redmi 9A yang boleh katakan sangat murah pada tahun 2020 yang menggunakan Helio G25 kalau tanya saya lah Saya akan pilih yang bajet Dan ada prestasi yang cukup baik Tadi saya akan pilih Redmi 9A Redmi 8A ni bukanlah sebuah peranti yang tak cukup bagus Tapi dia sebenarnya dah bagus Tapi Redmi 9A ni lebih better Ada improvement Sebenarnya buat masa sekarang Saya nak tunggu Redmi 9C Adakah dia berkuasa untuk sebuah peranti kelas pemulaan Sebab Redmi 9C tu menggunakan Helio G35 Dengan USB Type-C dekat bahagian bawah Satu benda downgrade yang agak besar kat sini Ialah dia punya port dekat bahagian bawah Redmi 8A ni dia menggunakan USB Type C. Maka dalam untuk Redmi 9A dia ada micro USB. Nampak gayanya Redmi mungkin nak cuba buang harga dekat Redmi 9A ni dengan menggunakan micro USB ataupun dia nak habiskan stok micro USB dekat dia punya store. So dia pasanglah dekat Redmi 9A. Jadi apa pendapat anda tentang kedua-dua peranti ni ataupun anda sedang menunggu Redmi 9C yang menggunakan port USB Type C dan juga dia menggunakan Helio G35. Ha, nyatakan kat bahagian komen di bawah. Dan macam biasalah jangan lupa like, subscribe dan lah juga share. Terima kasih, jumpa lagi.